Senarath. Sir, take your pen. Miss Lanka ke maasi nevi lagi na. Ne, nevi le the. Hari hari OP diye ke ni? Oh, oh. Mateo Nisanka Rogi Tate, Minam Himai. Hadi Hari, did he get that cue? Kitty. Not that I have that one, Kitty. Revision class with the current. I was in Matteo. My man is a girl who came to the Jati, Kitty, who the current pull on the Acnevy. To go to Kallo. Matteo, another. Heta mama nissanga ke ticket kapot. Nissanga isella muhaagi ne nikhaav dukhi. Mangu viswasin kya na? Tamu. Mata kian nama muka tegaran nuni kian. Apa yang anda mahu salusun kembali? Apa itu orang keran ni? Nisam kita mahatya kiri anukampawa ketikarawan. Pandai tiket tiket dah usah kau niwar di la. Hei, la, me vote dek admitin. Hei, sukaran beri manusia rogi ke cerita mahatya rangkapan masih tu. Wah, kerana pula mana dah gua? Hei, beri. Mereka macam mana ni? Mak terak kerja tiada dewa lalai dia. Itu udah dah ayat di. Bodoh kita ini admit juga. Tos kipak kena balas. Thank you.
සර් කට්ටිය එළියට ගන්නවද? මොනිදා සර්? මොනවද ඔතනින් පේන්නේ? ගෙදර. කවුද ඉන්නේ ගෙදර? අම්මා. කොහොමද ඊයේ ගමන හොඳයි? හොඳයි. හොඳටම හොඳයි නියමයි. පස්සේ යමු ආ. පස්සේ යමු. එහෙනම් ඉක්මනින්ම ගෙදර යන්න පුළුවන් වෙයි නේද? ගෙදර. හොඳයි. ඔව්. ගෙදර හොඳයි. ගෙදර ඇත්තටම හොඳයි. For me today? There's nothing and everything. That is the dilemma I'm trying to resolve. Okay. That's why I'm here. To put you on the right track. What is right and what is wrong? What is good and evil? There is no absolute truth. You're right. Truth is only a private fiction. But I'm always with you. Okay? Ha ha ha.